Pasukan petugas khas dikenali sebagai Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF ditubuhkan bagi menguruskan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin berkata CITF akan diketuai beliau sendiri selaku Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan yang akan membuat laporan kepada Jemaah Menteri. Pasukan pengurusan CITF akan diselia oleh dua pengarah bersama, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Chong Chi Kiong dan Timbalan Panglima Tentera Darat Lieutenant General Datuk Muhammad Abdul Rahman. Majlis Keselamatan Negara, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi serta Kementerian Kesihatan akan bertindak sebagai urus setia. Struktur CITF menekankan kepada tindakan bersepadu pelbagai kementerian dan badan kerajaan. Ia bagi memastikan program imunisasi COVID-19 kebangsaan dapat dilaksanakan dengan kemas, lancar dan teratur dalam mencapai objektifnya. CITF telah mengadakan mesyuarat pertama pada 16 Februari semalam, yang mana kita telah memperincikan penyelarasan bidang tugas, struktur kerja dan juga perancangan keseluruhan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Dalam mesyuarat tersebut, antara lain MKN telah membentangkan kertas kerja kaitan dengan penyelarasan di peringkat kebangsaan, negeri dan daerah. Menerusi CITF, Perkhidmatan Kesihatan yang merangkumi bidang tugasan pengurusan logistik vaksin, pendaftaran, mengenal pasti kategori penerima vaksin, pemantauan pasca vaksinasi, pusat imunisasi di fasiliti Kementerian Kesihatan dan pengurusan sumber manusia akan diselaraskan dengan perkhidmatan bukan kesihatan. Bagi tujuan pentadbiran, bilik gerakan CITF telah diwujudkan di aras 3, Blok F1, Parcel F, Presin 1 Putrajaya. Khairi turut memaklumkan pasukan beruniform termasuk PDRM, Angkatan Tentera, Jabatan Bomber dan Penyelamat serta Angkatan Pertahanan Awam akan terlibat sepanjang program imunisasi COVID-19.